Tapi bila kita, Ustaz, bila kita buat lagu ni, kadang-kadang minta maaf lah. Benda ya. ni nak rasa nak perlu-perlu cakap juga. Cakap je, ya, Ustaz. Boleh. Kita sedih dengan tanggapan masyarakat. Okey. Pasal apa untuk orang yang, orang kata, Ustaz, apa orang kata? Dah tahu tak ada duit yang duk buat mahat tafih, yang hmm. duk buat sekolah agama ni. Pasal apa? Hmm. Satu soalan kita nak tanya. Kalau nak tunggu kita ada duit, sampai bila kita nak buat kerja dakwah? Betul. Ustaz jaga masjid. Kalau nak harap tiba-tiba peruntukkan kerajaan Ustaz kita nak buat apa masjid kita? Pakai tak buat apa? Pakai tak buat apa Ustaz? Tambah daripada mula kita nak buat itu kita, kita nak buat arin arah dadah ni ada lagi kita tak bagi makapu Ustaz, semua tu kan? Bagi anak anak yang ada sekolah yang pertama Ustaz yang main kita nak kena fikir perjalanan sekolah yang kedua apa yang duduk membebankan kepala ni selepas aku meninggal nanti macam mana sekolah aku nak berjalan dan nak sebaik? Sebab tu kita ada plan ekonomi. Hmm. Kita ada projek ekonomi. Betul. Sampai bila Ustaz? Betul. Lepas tu orang duk kata mak mak tafih ni duk buka buat apa ni kalau tak ada duit eh, buka. Bayangkan anda nak kata lagu ni Ustaz. Lah ni kita kata dalam negara kita mahat-mahat -mah tafih ni tumbuh macam cendawan. Macam cendawan. Tumbuh. Tara pusat pengajian Islam dalam negara kita tumbuh macam cendawan ni cukup banyak pun masalah sosial ni kita tak boleh bendung Ustaz. Hmm. Apatah lagi kalau tak ada pusat-pusat macam ni. Betul. Macam mana kita nak jaga budak-budak ni? Hmm. Mentaliti orang Melayu, anak yang dah tak boleh buat apa baru nak tak sekolah agama. Anak Betul. yang dah tak boleh buat apa. Hmm. Ni Ustaz tolong jaga Ustaz tak boleh buat apa dah anak ni. Tak boleh buat apa dah anak ni. Tak kalau boleh pandai apa. dia tak payah hantar. Dia takkan tak kena agama hak man ni okay. ustaz oi. Hak hmm. kadang-kadang waya empat shot tiga. Satu yang yang sambung elok. Okay. Ana tahu ana man. Tengok-tengok keputusan dulu ada satu budak UPSR. E ke semua. Hmm. Masa tu anda duduk tu sekolah anak. Dia ana kata ni hang macam mana mengaji E semua. Hmm. Dia jawab selama Pak saya pergi ambil keputusan last kali. Eh orang ni ambil dah. Hmm. Kita tengok dia tu tengok pak dia ni ada masalah sikit. Hmm. Tak apalah ustaz, ajaklah bagi dia boleh baca Fatihah. Ha. Mak ak dia mati dia boleh baca. Hat tu nak menghantak kat kita. Hat law ni ada syarat ada ustaz untuk pelajar masuk. Mahal. <coughs> ayah Hana dia bagi, dia kata jangan tengok ekonomi. Okay. Jangan tengok ekonomi. tengok minat. Budak tu bodoh macam mana pun tapi kalau dia minat belajar ramah ambil. Kalau hampa hanya ambil budak-budak cerdik, budak-budak bodoh nak belajar mana? Hmm. Tu ayah Hana punya prinsip. Lepas hafal Quran. Hafal Quran syllabus yang lain dia kitab kuning ke apa? Ada semua. Ada semua. Ha, sebab bagi anak kalau mengaji Quran, tak mengaji hukum, macam mana dia nak melaksanakan apa yang Quran suruh? Faham. Hmm. Ha, jadi anak kata tak tekan 30 juzuk, sekurang-kurangnya 10 ke 15 mengaji hukum semua. Kalau hampa duk apa Al Quran hampa tak faham hukum macam mana hampa nak menjalankan hukum yang Al-Quran suruh? Hmm. Aduh. Ha, jadi buat yang keduanya nak alat. Yang pertama dia kata ni dah tak ada duit nak buka apa. Hmm. Ana rasa kalau agama selain daripada Islam dalam negara kita, kita tengok persatuan Buddha, yeah. ataupun kita kata sekolah-sekolah China, hmm. sekolah China ni, Ana rasa mereka tak pernah hina pusat pendidikan mereka. Sungguh. Bila mereka tak cukup duit, buat kawan Ana ajak sekolah China. Hak ni benda yang kita boleh ambil daripada orang ni. Bila tak ada duit, persatuan ibu bapa akan buat majlis makan, nak guna RM500,000 kan dapat RM1.5 juta. Hmm. Dia pun tak pernah hina institusi pengajian Dia pun, dia pun tak pernah hina institusi agama lepas. Yeah. Kita kena. Tu tak kira lagi dengan fitnah, tukar kereta, macam-macam. Itu -macam, mm. tak ada nak dengar lagi. Anak kadang-kadang duk alat. Sama sendiri, Ana abang lah. Ana sendiri, Zahid. Anak sendiri, Ana tak. Ana tak beli kereta ni, Ana ingat dah lah kat 9 tahun ni. Hmm. 9 tahun tak okay. Kalau orang tengok kereta anak ni, orang tahu anak pergi ceramah di terangkan ni. Okey, Ustaz, pakai kereta tu lagi. Ha, kereta tu. Mm biar aku tukar muka kereta tak apa aku tak nak tukar kereta. Ini pengorbanan <laughs> yang aku buatlah untuk nak bagi nak jaga hati orang. Kita kadang-kadang hmm. Ustaz, kata bertakat kereta seribu, dua ribu tu rasa boleh kot kita nak bayar. Hmm. Dengan apa, apa semua. Tapi orang kita bila dia tengok, ni ustaz ni tukar kereta ni, ni, ni duit derma. Hmm. Kalau ustaz yang ada sekolah, ustaz yang jaga masjid, tukar kereta, duit derma masjid, duit derma sekolah pusing. Tapi bila satu orang bukan Islam pakai kereta baru, hang tengok tu depa tu. Bisnes depa hang dapat berjaya. Betul? Ini mentaliti kita. Hmm. Tapi itulah kita sebenarnya kita yang, yang buat kerja uh, crowdfunding ni kan, yang duk kutip infak orang ramai, apa semua orang ramai. Orang duk nampak macam ni tak? Orang nampak kata, "Oh, dia ni duk kutip infak apa semua, dia ambil dari situ The, lah." Dia ambil persen tu. Dia ambil dari persen tu. Nanya kita pun perlukan pendapatan. Tapi pendapatan yang kita cari macam saya sendiri, saya berniaga. Tapi orang tak nampak. Kat arah tu orang nampak pun. Huh? Dia kutip dia orang banyak apa semua ni. Lepas tu tukar kereta lah apa semua tu. Maksudnya orang yang bawa agama ni. Sama hari dia pejuang. Dia duk buat mahat tafir. Dia duk bangunkan masjid dan sebagainya. Dia ni tak boleh nak kaya ke dulu mana. Kau memang lama-lama je dia nak kena sikoh. Naik kereta bunyi cerit cerit cerit. Lagu tu kau macam mana? Hana Ustaz. Satu pendedahan dalam khusus untuk podcast. Ya. Orang biasa dia dengki dengan kita, Ustaz. Dia pergi buat laporan amlah kan. Hmm. Ustaz-Ustaz buat rumah. Ustaz-Ustaz okay. beli kereta. Duit derma apa semua. Hmm. Anda dipanggil oleh pihak amlah. Nak siasat sekolah, yayasan. Anda kata, okey tak apa. Kita pergi. Anda pergi dekat amlah tu. Nak ambil nombor ni. Dekat bawa ni dalam kotak ni apa nama statement bank. Hai hmm. nak pergi tunjuk kat amla ni. Bila kita dok beratok ni ustaz, hmm. anda ingat yang Melayu ni ana seorang? lain semua toke-toke Cina, apa semualah. Tokey judi ke apa ana tak yeah. tahulah. Ya. Yeah. Semua yeah. amla kita berdua pegang. Dia tengok Allah. Tak apa lah ya Allah aku lah. Kalau kadang aku nak buat benda-benda ni aku ni tak pandai. Lepas tu bawa pula satu luggage umrah punya statement bank. Tak buat pi. Tiga tahun punya. Kalau ada penyelewengan yang aku buat. Amin. Hmm. Allah Ta'ala ni nak cakap ni sebab nak kongsilah. Hmm. Nak support. Nak kongsi dalam ceramah tak patut menolong. Ya tak mah. Ni kita semang. Okay. okay. pihak. Ni apa buat kerja lah. Polis amla apa buat kerja. Okay ustaz. Yang ni apa semua dah ada. Hmm. Okay, tutup. Sampai tak tu ustaz. Anak Mak, ini untuk sebab tu anak kata institusi kita ni kena jaga kewangan dengan baik di audit. Ya, betul. Kena jaga. Kita pun tak boleh nak buat lekeh ingat sebenarnya. Dia betul. kena ada pengurusan yang dia baik. Dia kena ada Tambah -tambah dalam bak kewangan tu sendiri. Ya. Kadang dia tak ada benda-benda macam tu sebenarnya yang jadi masalah. Lepas tu dia jadi fitnah sendiri dekat ya, orang agama kita sendiri. Lah. Siapa dia yang buat laporan kat Ana tu? Hmm. Orang yang pernah mengugut Yayasan Ariadah untuk bayar 400 ribu. Bayak untuk? Bayak lah dia kata aku ada lah. Ada. Mereka minta duit. Polis minta duit. Pasal dia tipu lah. Mena hmm. dia tipu lah. Skema lah. Okay. Skema okay. yang nak kenal kami Pak Atul Lepas tu kita tak. Kita kita pertahan. Dia pergi buat laporan polis. Dah syak tak? Tapi kita telan. Di sebalik ceramah <coughs> kita yang lakwa. Hmm. Di sebalik nampak Ustaz Usam ni dalam Atas hmm. meja kuliah ni ceria. Hmm. Tapi ini ranjau-ranjau yang Ana sendiri terpaksa lalui untuk pusat hmm. pengajian. Saya nampak Ustaz rezeki yang paling besar sebenarnya Ustaz ada cerita. Kita bangunkan mahat apa semua ni menanya Ayah Ustaz. Ya. Ana hiduplah ni bukan sebab Ana tetapi Allah Ta'ala bagi kepada Ana hasil keberkatan Ayah. Dia bimbing direct. Sebab tu kita ni perlu benda nasihat. Kita ni tak boleh buat. Kita ni kadang banyak kali. Kalau kata orang tak nasihat kita Ustaz. Tak ada, tak ada. Kita tak boleh nak buat. Betul. tu anak ana bila ana satu benda ana ayah. Hmm. Apa pun ayah sebab aku hidup ni apa yang aku dapat kejayaan apa yang aku kecapi ni hmm. adalah berkat ayah aku. Bukan diri aku, berkat ayah aku. Pernah rasa down tak? Ish aku tak mau buat dah, mampu buat tinggal wah. Ana pantang dicabak. Okey. Anak takkan ada down apa ada. Hampa buat lagi kopi. Hampa buat lagi kopi. Hmm. Prinsip anak kalau orang kacau aku, macam ni lah. Hmm. Kalau hang sanggup menjual, aku sanggup membeli. Okay. Aku kali pertama, okay, aku akan watak. Anak ni anak kata, Ustaz, anak bukan baik. Anak ana bukan baik, Ustaz. Hmm. Kalau orang kenal Ustaz Usam ni siapa, aku boleh berkawan dengan Tok Guru. Hmm. Aku boleh berkawan dengan Ustaz-Ustaz dan aku boleh duduk dengan gangster. Hmm. Kenapa waktu tu, Ustaz? Sampai lah ni, ada. Anda, anda biasa cerita dulu. Anda hmm. biasa cerita. Satu gangster main di pejabat Anak. <coughs> Nak main pergi zakat. Oh, gangster bagi pergi zakat. Dia tak piston tak atas meja. Dia. Dia tak piston atas meja. <laughs> <They> Kita <talk laughs> pun. Dia uh, main dengan bengga pun. Saya main nak bagi zakat ni Ustaz bulan Ramadan. Hmm. Abang nak buat benda apa? Yang saya nak bagi ni yang halal punya lah. Hak haram saya tak bagi. Saya bisnes halal pun ada, bisnes haram pun ada. Yang halal ni abang buat apa? Yang ni saya jual kaki ayam. Oh. <laughs> saya main ni nak bagi duit zakat, bisnes kaki ayam. Oh. Saya tanya ayam apa abang? Ayam betul. Ayam betul. Bukan ayam tu. Dia kata. Bukan <laughs> ayam tu. Ini ayam betul. Setiap tahun sampai lah ni dah 8 tahun dia duduk main setiap tahun. Okay. Dia kata, Ustaz ada apa Ustaz bagi kita. Hmm. Gangster. Kita berkawan dengan gangster. Kita hmm. kawan dengan Kepala Masam. Kita berkawan dengan Ustaz-Ustaz. Kita berkawan dengan Tuk Guru. Yeah. Jadi kadang-kadang bila orang kacau ni, bagi saya, tu saya kata jangan sampai, ada kadang-kadang lepas duduk kacau pun saya kata macam ni lah. Hmm nak kacau sikit-sikit sudah. Jangan sampai aku tukar watak daripada ustaz aku pergi jadi bukan ustaz. Hmm, tapi artis jadi ala ni. Ah ha, boleh lah <laughs> sikit-sikit. Pelakon <laughs> jadilah jadi ala ha. ni. <laughs> jadi lagi hampa kacau aku pi. Jadi nak kata down tu Payahlah lah kut. Ana ni kalau down satu hari kalau ayah ana kata aku tak suka panggil hang. Ah ha, tu ana down. Allah. Ada kata ni aku tak suka panggil hang lagu ni. Ah tu. tu yang ana down. Tapi kalau takat hmm orang maki, hmm. orang hina. Ya. <laughs> yeah. Itu ada orang kata ustaz. Kadang-kadang kami tengok ustaz ustaz kena maki, ustaz kena hina dalam dalam yeah. dalam uh, YouTube apa the money kena ustaz. Hmm. Sampai satu tahap sebenarnya ana ana, ana rindu orang maki. Oh tu. Ni dia kekuatan tu mai tapi mana? Kau memang jenis mai hati keras dah ke? Jenis boleh pekak teringat orang kata buat tak heran. Dia yeah, macam ni Ustaz. Sebenarnya netizen ni Ustaz Lain dalam sosial media Lain di luar Betul Di depan kita tak ada kutu no? Yang maki kita dalam tu macam-macam Tapi dia jumpa depan kita Dia belanja kita makan Dia ambil gambar dengan kita hmm. Hmm. Jadi untuk apa kita nak ambil hati dengan mereka ni Anak prinsip kalau aku boleh kata ke Orang kata lah kat aku pun kan? Tak ada masalah hmm. Yeah. Sebab tu kadang-kadang orang kata ni, perang, kena maki apa-apa. <laughs> nak kata down tu tak. Bila orang Bila tak Satu tahun tu dia Tak ada apa-apa Tak ada apa-apa Orang lupa lah Kakak aku ni ha, ha. Jadi kita orang lupa Kau perang jadi pula <laughs> Satu lagi Ustaz Dalam Malaysia ni Lama mana orang nak larat kata Paling lama dua minggu Ustaz Kan Malaysia ni dia saling berganti ha. cerita, cerita tu. Hari orang hari kata kita minggu lepas tu main kita tak lain. Okay. Ha, jadi, okey lah yang duk maki tu kita maafkan dalam salah apa Sekali kita dalam kita nak buat kerja agama ni Ustaz, nak kutip dia orang orang duk salah anggap macam kita kan. Kita hmm. nak buat ni. Tapi kita nak terus buat juga. Sebenarnya kita kena yakin sungguh sama kami masjid kami ni kampung kan. Peringkat awal nak nak yakinkan jantan kuasa ni bukan satu benda yang mudah. mudah. Mai dengan masjid ni dah lama tahun 1972 Ustaz. Dia punya saya masuk tu dah 47 tahun dah Tradisi dia macam tu. Hmm. Dengan cara duit orang main duk buah tabung sikit-sikit kutipan jumat dia tak banyak. Tiba-tiba kita main kita bagi buah hakai fikiran kita kata kita nak buat yang ni nak buat yang tu takut dengan tumpah rezeki tu. Tapi yang luar biasa ni dah tahu yang ke-6 lah taklah lama macam dengan Ustaz. tahu yang ke-6 kita buat macam-macam lah ni Alhamdulillah tak pernah putih-putih. Sebab tu kita kata orang orang yang nak memberi macam Ustaz kata tadi orang yang nak bagi ni hebat orang Malaysia ni. Kan? Dia nak bagi ni dia tak berkira. Sampai kan tahap memang tak ada duit. Kami lah ni infak yang paling sikit setiap hari. Tak pernah gagal tak? Kan? Dua duit. Kan? Dua duit orang bagi. Asalkan dia bagi. Nanya orang nak tengok apa yang kita buat. Orang nak, orang nak tengok apa yang kita boleh manfaatkan daripada duit mereka sendiri. Dan sebab tu kita duduk beritahu kata tak, tak, kisahlah mahat tafiz ke masjid ke apa-apa. Asalkan kita manfaatkan duit orang. Supaya yang ni dia akan jadi uh, pencin dia. Dalam hmm. lubang kubur nanti. Ya. Yeah. Yang tu yang kita nak bawa matlamat tu. Tak kisahlah kita nak bangunkan apa-apa pun. Cuma lah ni orang duk marah. Kita duk bangunkan hotel Ustaz. Ya. Yeah. Daripada fasa pertama kita uh, buat ruang solat masjid kita. Lepas tu kita buat uh, tandas RNA kita. Kita robohkan tembok dengan pagak masjid kita. Lepas tu lah ni kita buat satu pusat henti rehat. Kawasan henti rehat kita tu ada food court, dobi apa semua. Dan last ni yang last lah kita nak bangunkan hotel. 2.4 juta. Yang ni hak ya, cabaran yang paling besar kali ni. Antara cabaran yang paling besar ni kita nak berdepan. Orang kata pasal apa nak buat hotel pun nak kena minta duit dekat orang. Tak boleh cari duit sendiri apa semua. Orang tak nampak konsep tu. Yang kita nak buat ni dia akan membantu banyak masyarakat. Boleh kembangkan ekonomi. Orang boleh meniaga dia jadi pusat tumpuan dekat sini. Anak-anak kita yang duduk dekat kampung ni boleh bekerja dekat sini. Orang tak nampak benda tu. Kita nak kena clear ke, ke orang ni macam mana sebenarnya Ustaz ni. Okay. Yang pertama <tuh> orang dia kena bezakan. Satu Ustaz. Uh, peribadi pribadi yang kedua ke, uh, sorry yang pertama kepentingan pribadi hmm. yang kedua kepentingan umat Hmm. Okey. Hmm. Kalau kita tengok kepada sirah para sahabat, kalau kita tengok kepada sirah para rasul, hmm. Ada yang wakaf untuk buat telaga. Hmm. Okay. ada yang wakaf untuk buat telaga. Hmm. Telaga tu nak digunakan untuk apa dia? Air itu dijual. Kepada orang yang memerlukan. Sebagai dana ekonomi kepada umat. Contoh Ustaz. Kita katakan. Anak rasa lah Ustaz. Masjid yang buat hotel ni. Anak rasa. Bushra. Bu bukan yang, yang pertama. Ya banyak lah. Kalau berlaku dengan itu banyak. Tetapi lebih... pasal apa yang Bushra ni di attack. Sebab. tu imam dia. <laughs> ha, itu. Okay. Um. Antara yang di utara ni. Kita tengok masjid yang awal. Buat hotel. Masjid. Hmm. ...bertaham. Taqwa bertaham. Ah, dia ada hotel dia sendiri. Betul. Apa yang orang tak faham... ...yang kadang-kadang... ...orang yang bercakap ni Ustaz... ...dia ada dua lah... ...ataupun tiga nak katakan. Hmm. Okey. Yang pertama yang bercakap ni... ...yang komen kepada kita ni... ...sebab apa? Sebab dengki. Hmm. Dia macam-macam lah. Yang kedua... ...yang komen kepada kita ni... ...orang yang... ...tak tahu apa. Hmm. Apa yang dia baca... ...yang tu yang dia komen. Yang ketiga... Orang yang kecam kepada kita ni sebab Sebenarnya dia nak bagi kita laju hmm. Waduh, Ada juga angin. orang yang kecam kita ni Sebab apa? Sebab dia bagi kita kecam Aku nak hang laju Dia saja dia create Dia create <laughs> isu dia <laughs> nak bagi kita laju Okey baik Hak nombor tiga ni mungkin dalam satu Ataupun dua persen Hak nombor dua ni Setengah Tak hmm. tahu apa Dia tak tahu apa hmm. ha, ah, Ni apa dia ni Ni apa dia apa dia Dia pun tak tahu apa macam dia tengok orang duk tumuk-tumuk orang ni apa. Dia pun pergi tumuk-tumuk lepas tumuk dia main ke okay, hebah dah. Dia hmm. pergi tumuk tadi pun dia tak tahu apa. Hmm. Jadi kita kalau satu saya nak pesan kepada orang ramai. Apa maklumat yang kita dapat? Bertenang dulu. Hmm. Study dulu. Check dulu. Hmm. Macam contoh nak buat hotel. Untuk apa dia nak buat hotel? Untuk apa nak buat hotel? Ini bukan perniagaan Ustaz Firdaus Firabi. Hmm. Ini adalah hotel kepunyaan Masjid Al-Bushra. Hmm. Untuk apa kita nak buat hotel ni? Yang pertamanya Ustaz. Ana sendiri. Ana sendiri. Ana okay. ada dua tiga perniagaan. Ana sendiri tanya. Sampai bila kita nak bergantung pada orang? Hmm. Okay. Betul. Betul Ustaz? Yang tu juga yang kita bincang hari dengan badan. Kita nak gantung sampai bila? Kan? Yang... Lani ni pun memang kita dah jalankan perniagaan ni apa dia dah sekitar 2 3 tahun dalam yeah. tapi untuk menampung pengurusan sebab staf yang kita ada law ni pun dalam masjid kita dah hampir 50 orang. Yeah. Itu Untuk pengurusan tak kira dengan karan ni kalau karan ni belah sana saja tu dah mencecah 9000 sebulan yeah. untuk elektrik saja. Kalau depa kata oh untunglah negaranya macam apa sewa orang fukot. Sewa orang fukot tak boleh nak tampung. Kalau kita dapat daripada keseluruhan kita sewakan premis. Sewa saja. Uh, kita dapat sekitar tujuh ribu lebih. Bil, bil api saja kena bayar sembilan ribu sebulan. Orang tak nampak benda tu. itu ha, kita sekadar untuk nak mengimarahkan. Tapi orang boleh masuk mai. Orang boleh masuk mai masjid. Dia boleh makan kalau dengar bang. Eh, kalau orang tengah makan kadang, -kadang orang nak kata kan. Alah tu masjid kan nak buat apa nak makan. Ustaz kalau kata dia ni tak tak, tak bagus takkan mana pun. Dia tengah cedok nak makan. Mie kari ke apa semua. Tengok-tengok orang duk komat dah nak bang. Dia tinggal. Eh? Eh? Ada dia gamak dia nak ni. Okay. Kita nak tarik orang untuk mai buat kebaikan ni. Sebab tu kita kata, <coughs> sama aja Ustaz kata tadi kan. Eh? Saya setuju lah. Sebab saya kata saya buat benda yang betul. Uh, kami pernah buat kempen infak RM2. Kan? Lalu ni kita buat infak RM2 Pak Kupang. Uh, bersempena dengan 24 juta. Hmm. Kita pernah buat sebelum ni uh, RM2. Daripada situ sebenarnya masjid kita yang mula meletup. Hmm. mula viral. Bukan setakat viral tentang masjid kita tapi orang mula mai ramai. Saya beritahu dekat uh, Setia saya abang dekat dia saya kata saya kita nak kena kutip pula 1 juta pula kata. Hmm. Eh. Uh, sebab duit kita habis terus lah. Projek kita ni banyak lagi kita nak kena buat ni. Dia tahu saya nak buat jenah kata saya nak kutip seorang 2 ringgit. Dia kata ustaz 2 ringgit tahun bila nak beli juta. <laughs> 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 kata, kita nak buat hanya kita saya, saya nak 2 ringgit tu daripada 500 ribu orang. Saya tak mahu daripada orang kaya. Tapi lepas tag saya orang ni. Lepas tag Ustaz Abid Liu. Lepas tag apa dia. Alif Syukri. Lepas tag semua orang kaya ni. Saya kata jangan duk tag mereka. Saya tak mahu daripada mereka. Kalau kata duit tu tiba-tiba kata Mai, Alif Syukri Mai kita kata Ustaz no, nak anak satu juta saya bagi satu juta hmm. Boleh kata seorang Saya kata saya tak mau, saya kata saya nak daripada setiap orang Dan daripada situ orang mula nampak Apa yang kita buat ni, manfaat tu jadi dekat mereka Dan mereka sendiri Mai beritahu kita Ya Allah rezeki Lepas kita apa dia sedekah apa semua ni Allah hantar rezeki kepada kita semua ni Yang ni kita nak bagi clear Apa yang kita buat lah ni kan Yeah. Dia manfaat tu dapat semua orang Allah kata apa? Uh, barakna haula masjid itu yang mana Allah turunkan barokah dia bukan setakat dekat masjid tapi sekelilingnya akan dapat barokah tersebut jadi yang kita cuba buat apa yang kita perjuangkan sekarang apa yang cuba kita bangunkan sekarang sebenarnya bukan untuk kepentingan diri macam ustaz kata bukan uh, boleh kat diri kita duit kita pula keluar habis lagi tapi rezeki yang Allah janji kita tu ada cumanya ustaz uh, dalam media sosial ni kita tak boleh nak lari ustaz orang akan nampak benda tu dan saya sendiri Kalau ikut Saya pun malas nak tunjuk Kita punya perniagaan Kita menegak apa-apa semua Tapi terpaksa tunjuk Sebab pun nak mengelak daripada fitnah hmm. Tapi dalam masa tu pun Tak boleh lari juga Orang akan kata juga Kita tunjuk ni Aku menegak ni Aku buat sini Kita makan sana Makan sini Buat review Kita jadi duta lah, Apa semua Tunjuk ke orang ni Kata macam tu Ada pendapatan kita Tapi tetap dia akan menjadi fitnah So yang ni dia akan berterusan Apa pendapat Dia akan okay. Sampai bila-bila kita nak berdepan Dengan benda macam ni kacana. Yang